Dan demi memastikan Malaysia kekal sebuah negara yang kukuh teras perpaduannya, Dasar Perpaduan Negara dilancarkan pagi tadi. Dasar Perpaduan Negara yang berkonsepkan perpaduan dalam kepelbagaian, kata Perdana Menteri, menetapkan strategi jangka panjang dalam usaha berterusan untuk memupuk, mengukuh serta memelihara perpaduan dalam kalangan rakyat. Kementerian Perpaduan Negara turut menghasilkan rangka tindakan Blueprint Perpaduan Negara 2030 bagi menetapkan aspirasi perpaduan yang ingin dicapai dalam tempoh 10 tahun akan datang. Tiga objektif utama yang ditetapkan dalam dasar ini ialah satu, mengukuhkan perpaduan dan integrasi nasional berteraskan perlembagaan, persekutuan dan rukun negara. Membentuk identiti nasional dengan semangat jati diri, patriotik, prihatin, toleransi, saling hormat-menghormati dan bertanggungjawab. Dan ketiga, melahirkan rakyat Malaysia yang menghargai dan mengamalkan perpaduan. Bagi memastikan objektif ini tercapai, sokongan padu dan kerjasama penuh daripada semua pihak, terutamanya ejen penggerak perpaduan yang terdiri daripada badan-badan bukan kerajaan, NGO, pihak swasta dan pemegang taruh yang berkaitan adalah sangat penting. Perdana Menteri berucap pada Majlis Pelancaran Perpaduan Negara dan Rangka Tindakan Blueprint Perpaduan Negara 2030 secara maya di laman Facebook Kementerian Perpaduan Negara.